السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي امرنا بطاعته ونهانا عن معصيته ووعد الصالحين بجنته ورحمته وتوعد العصاه بدار نقمته وزوال نعمته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه المصطفى اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد وَيَا عِبَادَ اللَّهِ اِتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَدًا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ مَوْقُوفُونَ وَعَنْ Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Ingatlah bahawa, kita semua akan berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat Dan semua amalan kita akan dihisap dan dikira Maka para jemaah sekalian Apakah jalannya? Jalan untuk kita menyelamatkan diri daripada kesusahan huru hara yang besar itu ia itulah dengan kita bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 20 Zulqa'dah 1444 bersama dengan 9 Jun 2023 tajuk yang kita akan bincang di sini iaitulah tentang syurga dan nikmatnya yang tidak terkira kemudian kita akan peringatkan para jemaah untuk menyambut khairu ayyamid dunia sebaik-baik hari dalam dunia iaitulah 10 awal Zulhijjah dan juga kempen supaya berkorban di mana kamu berhari raya. Para jemaah sekalian, itulah perjalanan hidup kita. Kita ni dua tempat ya kita hidup. Yang pertama di atas dunia sekarang. Kemudian di berehat seketika dalam kubur di alam barzakh. Kemudian kita akan hidup panjang yang tidak berkesudahan di akhirat nanti. Itulah yang menjadi kewajipan kepada kita untuk berbekal dan menyediakan bekalan teman dalam perjalanan yang panjang dan jauh ini. Al-Quran Karim telah memperingatkan kita tentang dua kumpulan manusia. A'udzu billahi rajim. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun tidak sama ahli neraka dengan ahli syurga ahli syurga lah orang yang beroleh kemenangan mendapat segala yang diingini suratul Hashri ayat 20 maka dunia ini pelbagai jenis manusia ada daripada banyak-banyak manusia kita terbagi kepada dua saja sama ada orang ini ke syurga Allah ja'alna minhum ya Rab ataupun ahli neraka Ahli neraka pula terbagi pada dua Sama ada kekal dalam neraka iaitu orang kafir yang syirik Ataupun ahli maksiat yang derhaka Dibakar Sehingga kepada tempoh waktunya Maka dia dikeluarkan Dengan izin Allah Azza wa Tapi ahli syurga tak ada Tak ada keluar daripada syurga Meningkat naik mungkin ada Daripada tingkat bawah ke atas Itu dengan limpah kurnia Allah Azza wa Maka Allah Ta'ala peringatkan kita dalam surah Al-Buruj ayat 11 Innal amanu wa amilu salihat Lahum jannatun tajri min al anhar Zalikal fawzul kabir Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal salih Sudah banyak kali dah kita hurai makna amal salih Iaitulah amalan yang ikhlas Mengikut sunnah Nabi SAW baru jadi salih maka mereka akan beroleh syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai yang demikian itulah kemenangan yang besar pada jemaah sekalian akhirat itu negara yang penuh dengan nikmat yang kekal abadi dan itulah kehidupan yang sebenar itulah kebahagiaan yang hakiki yang kita cari yang kita mengharapkan sedangkan hidup di dunia inilah sementara tempat menerima ujian dan tempat mencari bekal untuk hidup yang berkekalan di akhirat Allah Subhanahu wa taala menyediakan untuk para hamba-Nya yang beriman dan mengerjakan amal kebaikan kesenangan yang berpanjangan dalam syurga yang penuh dengan nikmat yang tidak pernah didengar oleh telinga tidak pernah dilihat oleh mata tidak pernah terkhayal oleh hati Allah memberi balasan pada mereka dengan sempurna dan lebih baik daripada apa yang mereka kerjakan di dunia. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man yadkhulul jannah yanam la yab'as wala tablas siyabuhu wala yafna shababu. Robuh muslim. Siapa yang sudah masuk dalam syurga dia akan senang dengan sentiasa peroleh nikmat tidak ada lagi penderitaan, sedih, susah, stres, serabut Tidak ada Tidak akan buruk pakaiannya Pakaiannya comel seumur Dan tidak akan berakhir masa mudanya Kita masuk dalam sekitar umur awal 30an Umur itu tidak berubah sampai bila-bila Di atas dunia berubah setiap hari Sebab ada matahari dengan bulan yang bertukar ganti Tapi di akhirat tidak ada lagi hari Siang malam sudah tidak ada Penghuni syurga sentiasa muda, comel, cantik, memiliki kekuatan, kemuliaan dan budi pekerti yang tinggi. Mereka berada pada ciptaan yang sesuai dengan kehidupan yang kekal abadi. Di antara nikmat-nikmat syurga itu ialah disediakan hurul 'ain. Lagi sangat cantik rupanya, muda, comel, menjadi isteri yang sangat setia dan kasih kepada suami mereka belum pernah disentuh oleh manusia dan jin dan dalam syurga banyaknya wildanum mukhalladun pelayan-pelayan yang terdiri daripada anak-anak muda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan kepada kita sifat ahli syurga Sesungguhnya penghuni syurga itu akan makan dan minum dalamnya tetapi mereka tidak ada tandas tidak ada kolesterol tak payah pantang-pantang tidak ada lagi mereka tidak meludah Tidak membuang air kecil dan besar Dan tidak berhingus Termasuk juga bertahi mata Para sahabat radiyallahu anhu bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bagaimana pula dengan hampas makanan yang dimakan Makan banyak tak ada tandas ni macam mana Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam Hampas makanan itu akan menjadi sedawa dan peluh keringat Berbau wangi seperti kasturi Tuan-tuan dan puan-puan tak mikir. Kerja kita sekarang ni berfikir lagu mana nak sampai ke syurga. Bagaimana nak melayakkan diri kita untuk menjadi penghuni syurga. Itu yang kita kena fikir sekarang, yang kita kena muhasabah. Kita dok fikir dalam syurga ada apa. Kita mengatakan itu kerja Allah Azza wa Jalla yang telah menjanji kepada kita tiga perkara tadi. Sebagai kesimpulan yang ringkas. Kalau tuan-tuan nak panjang tengok je dalam kuliah-kuliah kita Dalam tadabur kita kepada ayat-ayat tentang syurga Hari-hari kita cerita tentang nikmat syurga yang begitu indah Namun dalam khutbah ringkas ini disenarai pendek Iaitulah nikmat yang terdapat dalam syurga Mudah-mudahan kita berlari berkejar untuk ke sana insyaAllah Di antara nikmat yang pertama Pakaian penghuni syurga diperbuat dari kain sutera halus yang hijau dan sutera tebal. Kenapa dua jenis? Yang halus tu di dalam yang kena body, yang tebal tu di luar. Surah yang panjang tengok dalam tafsir kita. Yang kedua, mereka memakai gelang daripada emas dan juga mutiara. Yang ketiga, mereka diberi minum air yang sangat bersih dan lazat. Ada susu, ada arak Arak jangan duk fikir hak mabuk. Arak ni arak je nama, tapi minuman yang lazat. Dan madu. Kata ulama tadabur, kenapa disebut nama-nama yang dikenali di dunia sedangkan hakikatnya berbeza? Jawabnya manusia ni makluf. Dia mudah faham bila kita sebut benda yang dia biasa buat. Sebut nama-nama makanan ini. Yang keempat akhlak mereka adalah sama belaka. Tak ada dengki, tak ada hasad, mereka sudah menjadi orang baik, orang yang tenang, yang kelima hidup bersaudara, berkasih sayang dan dicabut daripada dada mereka sifat dengki, benci dan cemburu. Yang keenam dalam syurga ada buah-buahan yang bermacam jenis tidak bermusim, sangat lazat dan berbagai rasanya, mudah dipetik dan tidak terlarang. Ada daging-daging burung mengikut selera dan keinginan. Yang ketujuh dalam syurga ada istana yang permai dengan bilik, katil, tilam dan bantal yang terhias dengan sempurna. Yang kelapan ada bidadari dan gadis-gadis yang suci lagi rupawan sebagai isteri. Dan bagi wanita pula ada teman-teman yang Allah Taala sediakan untuk mereka. Tidak ada lagi sifat cemburu di dalam syurga. Yang kesembilan bagi mereka yang di dalam syurga itu, apa yang mereka kendaki sedang mereka kekal dalamnya tanpa sebarang kepenatan firman Allah taala yang panjang dalam surah ad-dukhan tuan-tuan boleh baca surah ad-dukhan ayat 51 sehingga 57 innal muttaqina fi maqamin amin sesungguhnya orang-orang yang bertakwa akan ditempatkan di tempat tinggal yang aman sentosa fi jannatin wa'yun di dalam beberapa taman syurga dan mata air yang terpancar padanya yalbasuna min sundusin wa istabraqim mutaqabilin mereka memakai pakaian dari kain sutera yang halus yang tebal bersulaman mereka duduk di tempat perhimpunan sentiasa berhadap-hadapan di atas singgasana pelamin masing-masing kadzalika wa zawwajnahum bihurin ain <tuh> ila akhir al-ayah <-tuh> tuan-tuan boleh tengok dalam ayat ad-dukhan 51 hingga 57 Allah Taala gambarkan nikmat syurga yang sangat indah Para jemaah sekalian Kehidupan di akhirat telah diceritakan oleh Allah Dalam Al-Quran Bahawa orang mukmin yang saleh Mereka masuk dalam syurga dan duduk bersama keluarga mereka yang beriman Kita akan dikumpul balik Itulah yang saya kempen sentiasa para jemaah Kita mengatakan tajuk kita masuk syurga sekeluarga Tapi malangnya hari ini bila kita tanya semua jawab Nak pergi syurga ke seluarga, tapi waktu pergi masjid, pergi seorang dia. Waktu pergi majlis ilmu, seorang dia. Bini pun tak bawa, anak pun tak ikut. Tiba-tiba nak pergi surga, sekeluarga. Satu kepincangan dalam tindakan. Suatu tindakan yang tidak bijak. Apabila kita hanya kita saja yang berendamping diri pada Allah. Kita biarkan orang-orang di bawah tanggungan kita. Dibiarkan berjalan sendiri. Tanpa bantuan, tanpa bimbingan. Kita mengatakan itu satu tindakan yang perlu diubah. Maka dalam surga akan dikumpul balik semua keluarga Ini merupakan pembalasan dan penghormatan daripada Allah Kepada orang yang beriman dan bertakwa Serta sabar dalam mengejarkan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla Jadi para jemaah sekalian Sudah berimankah kita dengan sebenar-benar beriman Kepada Allah Azza wa Jalla Dan hari pembalasan di akhirat Berjayakah kita membina dan mendidik sebuah keluarga yang beriman dan salihah. Ayah jaga solat, isteri, anak-anak sama. Ayah jaga akidah yang mantap sama dengan keluarga yang lain dan juga dengan akhlak-akhlak yang mulia. Layakkah kita mewarisi syurga Allah bersama-sama keluarga di akhirat sebagaimana Allah Taala sebut dalam al-Quran surah al-mukminun ulaika humul warisun. Alladzina yarisuna al-firdausahum fiha khalidun Mereka itulah orang-orang yang berhak mewarisi Yang akan mewarisi surga firdaus Mereka dalam kekal di dalamnya Jadi para jemaah sekalian Sifat surga ini sangat panjang Saya hanya petik serengkah-rengkah yang ada Untuk syazdul himam Untuk menguatkan semangat kita beribadat kepada Allah Azza wa Jalla Dan tidak lemah dalam melalui hari-hari yang sangat diperlukan bekalannya iaitu setelah kita mati keseorangan diri ditanam dalam kubur pada waktu siang atau malam pada waktu hujan atau panas keseorangan yang tidak ada teman selain daripada bekalan-bekalan yang dapat kita lakukan. Para jemaah sekalian sempena dengan menerima keputusan peperiksaan anak-anak SPM adalah gaya hidup Ataupun jambatan untuk meneruskan pengajian Itu yang sebenarnya Tapi setengah orang ni seolah-olah SPM itulah segala-galanya Maka hari senang, bergembira Ada yang terima keputusan Belum keluar daripada sekolah Sudah siap menayang Selip-selip peperiksaan anak-anak Di media-media sosial Ada yang sembunyi muka tak nak jumpa orang Dan macam-macam yang kita nampak Begitulah lumrah kehidupan dunia ada waktu kita gembira ada waktu kita happy ada waktunya kita tak ada apa-apa maka nasihat saya yang pertama berpada-pada dalam menayang-nayang memuji-muji anak-anak yang cemerlang kita kata Alhamdulillah anak saya dapat berapa A, 12 A, 10 A, 9 A Alhamdulillah tak payahlah tayang slip. Cukuplah kita merasai penderitaan kawan-kawan dia yang tak dapat yang banyak itu. Kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Nabi sebut innal ayn haqqun penyakit pandangan jahat mata itu ada. Kalau duk tayang-tayang sikit nanti ada orang yang mata jahat tengok anak kita kena penyakit ain daripada 12A terbalik jadi 0A apa yang kita nak buat ini berlaku budak-budak cerdik masuk EU tahun dua, tahun tiga balik termenung entah apa yang dia fikir akhirnya belajar tak habis Hidupan juga tidak berjalan berhati-hati tuan-tuan kita kena belajar tentang ilmu satu penyakit Nabi kata innal ain haqqun ain, penyakit ain itu benar jadi tayang sikit-sikit dengan doa minta ta'ala Allah selamatkan kita yang kedua saya juga rasa macam kurang selesa bila anak-anak ni diangkat, diberi angka bilangan A. Yang nombor satu, sepuluh. Nombor dua, akhir sekali yang A satu pun duduk sengih tepi ujung. Kita kata yang tak ada A pun masuk juga B. Bukankah itu mengaibkan dia? Memalukan dia? Cukup kalau nak tayang, ambil yang A satu, dua ni tayang. Yang lain-lain cukup lah. Kita nyatakan tahniah kepada mereka. Tapi kalau letak satu satu pentas, ia ni dapat A, ia ni dapat B, C Macam kita menjatuhkan dia Orang tak tahu pun dia tu dapat apa-apa Anak orang tak tahu, oh padahal dia tu B saja anak dia, Serupa dengan pak dia juga Tak apa cerdik Ini pandangan saya Maka kita mengatakan gembiranya sekolah untuk menayang-nayang Tayang secara berasingan Yang A tayang sajalah Kalau nak tayang Itu pun dengan SOP syariat Kita doakan supaya tidak ada penyakit-penyakit yang melanda Elok yang ketiga yang kita nak bagi peringatan juga iaitu anak-anak yang cerdik pilihlah lorong-lorong yang sesuai dengan dia. Contohnya anak kita sudah ada 10 orang, 8 orang, 6 orang. Yang nombor satu cerdik kita hantar ke luar negara engineering. Yang kedua sudah hantar ke sana sini menjadi doktor ataupun profesional lain. Sudah ada ke dalam keluarga kita anak-anak yang dihantar khas lebih-lebih lagi yang berpendidikan di sekolah agama yang dihantar untuk melanjut pelajaran dalam bidang Al-Quran dan Sunnah, dalam bidang syariah dan usuluddin, dalam bidang hadis dan ilmu-ilmu hadis ataupun dalam bidang Al-Quran. Jangan tunggu anak yang tidak ada eh, si tolak baru ditolak masuk sekolah agama. Tak apa, suka dah nak jadi Pak Lebai, cukuplah menjadi ketua tahlil, boleh waktu rumah dalam kubur, kita kata lelak agama ilmu agama ini ilmu yang cukup luas sehingga akan dikata oleh orang bahrun la sahila lahu lautan yang tidak bertepi lautan yang tidak bertepi maknanya sangat luas perbincangan sebab itu kita perlukan tokoh-tokoh ulama pendakwah-pendakwah yang akan jadi hebat nanti dari kalangan anak-anak kita yang cerdik yang pintar yang hingka yang genius yang ini kita kena channel untuk masuk dalam pengajian agama supaya mereka dapat menguasai ilmu al-Quran, menguasai ilmu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ilmu-ilmu fiqh yang cabang bercabang yang sangat panjang perbahasannya, maka kita kempinglah anak-anak tuan-tuan yang cerdik, yang pandai masuklah ke dalam fakulti-fakulti pengajian Islam yang dipilih tempat-tempat mereka, ada tempat yang berbayar, ada IPTA, ada IPTS yang menawarkan beberapa Uh, kursi pengajian secara percuma kepada anak-anak yang cerdik yang nak melanjutkan pelajaran dalam bidang Quran dan Sunnah ataupun syariah dan usuluddin insyaallah saya boleh bantu untuk mendapatkan beasiswa percuma kepada ibu bapa yang bersedia untuk menyerahkan anaknya mendalami ilmu al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara peluang yang besar yang kita semua akan melalui iaitu kedatangan awal bulan Zulhijjah tahun ini Dalam hadis yang dikeluarkan oleh Al-Bazzar Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Sabda Nabi SAW Afdalu ayyami dunia Ayyamul Ashr Hari yang paling afdal dalam dunia ini Iaitulah hari 10 awal Zulhijjah Hazal hadith rawahul bazar Wasahahu jam'um minal muhaqqikin kita mengatakan alhamdulillah ataupun sahih li ghairihi sahih li ghairihi makna hasan jadi alhamdulillah para jemaah sekalian kita akan melalui hari yang terbaik dalam dunia iaitu lah awal 10 awal Zulhijah Nabi salah sebut dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Ma min ayamin al amalussalihu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam Tidak ada mana-mana hari yang kita melakukan amal soleh padanya lebih disayangi oleh Allah daripada hari-hari yang sepuluh ini yaitulah awal Zulhijjah sehingga sepuluh Zulhijjah sehingga pada hari raya sahabat bertanya walal jihadu fisa bilillah Rasulullah walaupun berjihad kalau walal jihadu fisa bilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi summa lam yarja' min zalika bishay kecuali orang yang keluar pergi mati syahid tak balik-balik orang tu yang kita tak boleh lawan. Maka apa yang kita nak buat? Pada Jumaat sekian ini di antara risalah yang saya keluarkan, tuan-tuan boleh ambil risalah ni di tempat pembahagiannya atau ambil PDF dalam grup-grup masjid kita ni. Kita telah menyenaraikan di antara perkara yang perlu dibuat iaitulah kita kena perbanyakkan zikir, baca Quran, sedekah solat berjamaah dan solat-solat sunat tingkatkan kerana hari ini afdalu ayyamid dunia hari yang terbaik dalam dunia apa lagi tuan-tuan nak tunggu kalau kita dengar ada mega sale di apa ni di di supermarket apa ber berebut orang kedai buka pukul 10 pukul 8 dah beratur kenapa kita tidak bersedia untuk menerima hari yang begini besar yang Allah Taala sangat suka ber, dengan hamba-Nya yang beribadat pada hari yang besar ini jadi di antara hari yang besar ini Sepuluh Iaitulah kita berpuasa Jangan lupa berpuasa pada hari Arafah Sembilan Zulhijjah Dan pada hari raya Kita bersolat hari raya Dan kita ber berkorban Korban ini satu syariat Siar Yang telah dilakukan oleh Nabi SAW dalam hadis Tuan-tuan boleh tengok satu lagi risalah yang kembar Nama dia Fadilak Korban Kita dah bagi risalah ini kepada para jemaah juga di masjid kita ni ada baca risalah ini kelebihan korban nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkorban sebagaimana kata Anas dhahha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabshayni amlahayni aqranaini nabi kita korban dengan kibas yang besar dua ekor yang bertanduk putih capu hitam dia punya warna nabi kita sembelih dengan tangan yang mulia dan Nabi kita bertakbir baca bismillah dan bertakbir itu korban seorang sahabat radhiyallahu anhu wayaknya daripada Abu Hurairah dia kata apa man kana indahu sa ah, falam yudahi fala yaqrabanna musallana siapa yang ada kemampuan duit ada banyak tak habis nak makan tapi bakhil hangi nak korban tak mau Eloklah kalau dia tak mari solat gaya pun. Maknanya orang ni sangat lemah dia punya kedudukan sampai mereka nak mari nak nak korban pun tak mampu. Kita mengatakan para jemaah sekalian di sini saya kempen satu rumah satu korban kena ada. Satu rumah satu korban. Oi oh, dia kata saya hantar dah ustaz luar negara. Dia pergi cari negara hak paling murah sekali 200 setengah korban. Kita kata hantar luar negara hantarlah. 10 negara awak nak hantar pun dipersilakan. Tetapi jangan tidak ada korban di tempat air raya sendiri Karena itu di antara perkara yang pin, satu kepincangan Kita bahairaya raya tanpa korban yang kita buat Sedangkan Nabi berkorban Sembelih dengan tangan mulia Pada hari hajatul wada Hari terakhir Nabi kita mengerjakan haji Baginda SAW telah berkorban seratus ekor unta di Mina Cukuplah kalau kita kata satu-satu rumah Kita nak ambil lembu besar Kita ambil seekor kambing Seekor kambing mahal, ambil sebahagian lembu. Tak tak boleh cari. Ayah mak kongsi dengan anak-anak yang ada sikit-sikit kerja, pakat waktu bit sikit seorang kata orang, biarlah ada korban di rumah masing-masing, bukan hanya menunggu korban daging korban yang orang bagi. Cuma satu lagi peringatan dalam hadis dalam dalam risalah kita ni ada sudah disebut di antara SOP orang nak berkorban, siapa yang sudah berniat nak korban, apabila masuknya satu Zulhijjah. Ha, tanda. Bila masuk satu Zulhijjah, maka Nabi SAW memperingatkan apabila masuk satu Zulhijjah, maka tak janganlah dia potong rambut, potong kuku, potong misai. Setelah masuk satu Zulhijjah, bagi orang yang nak berkorban. Ini satu sunnah yang perlu dibuat. Dan bila kita boleh potong, setelah melakukan korban. Setelah melakukan korban. Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian, itulah kampi ringkas saya. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan yang ada kemampuan, celik mata, wak kira, jangan tidak ada sunnah ini di rumah masing-masing. Mudah-mudahan kita diberi rahmat oleh Allah Azza wa Jalla dan juga bagi jemaah yang belum bersedia untuk mengangkat pergi haji, jangan lupa mendaftarkan diri di tabung haji, dia panggil daftar naik haji. Kalau setakat daftar online RM2 itu tak ada, itu buka akaun. Tapi kita kena pergi daftar naik haji. Mudah-mudahan kita termasuk dalam senarai orang yang sedang menunggu untuk mendapat kota. Dan kalau kita mati pun, kita diberi kemaafan. Kerana sudah ada azam untuk berhaji, tetapi belum sampai masa. Yang saya bimbang, tuan-tuan mati, duitnya banyak, fulus kasir. Tapi tak ada cita-cita naik haji. Bagaimana kita nak jawab kepada malaikat? Malaikat tanya ini rumah siapa, ini kebun siapa, ini kereta siapa mana haji apa kita nak jawab terkedu kita di hadapan berikat bukan macam kesipuan di hadapan kawan-kawan sudah tentu di sana ada perkiraan jadi pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyaklah kita berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima